What the fuck? Aku. Woi. Maafkan kamu. Belum bodoh. What the fuck? Go. I cover you. Come on, squad. Semua dekat belakang tu. Macam mana? Batu ni. Pipan ada orang. Lag bro. Tak tahu lah. Ready. Semua, jom. Ke depan. Kau, weh, follow aku. Ya Allah. Tuk target kau ni. Aku nak rasa ni. Follow kat tepi ni. Tawa, jom. Mana enemy tu? Aku nampak enemy ni. Enemy di caci apa ni? Enemies ahead. Zone.
Yes, geng. Seorang geng. Seorang geng. Wait, ada orang bom. Oh. Ha, ada belakang. Cuba 3 saat. Wei, long ni bom. Tahu. Relax. Lari tu eh. Wei. Serius. Eh, depan mati. Ini chest, ini chest. Find you. I don't think you have any idea how fast I'm going. Mana? Enemies ahead. Takut lah. Dua orang kita sudah tiba ya, dua orang. Oh. WM Malaysia tu. AKM padu siap. Wuih, cikgu itu. Ada step, ada step. Kena. Dia main. Dia masuk. Okey, dia masuk. Aku dengar step. Yo, pandang belah tu yo, pandang belah tu. Tak pintu. Oh, nampak ke? Tan dia, anda ingat apa dengar? Tan dia pun tembok tu kan, kita boleh minum lagi tu. Woi, depan ni. Oh, skrut itu. Kita dah zoom kan? Tak menang, tak tahulah. Ada orang macam dah zoom. Cantik. Dua orang ni. Dia dapat apa ni? Jangan dengar orang ni. Ini.